إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. مرة أخرى نلتقيكم أو ألتقيكم في فصل اللغة العربية. جمعوا sekali lagi dalam pembelajaran kelas bahasa Arab. اليوم يوم الخميس hari Khamis. والآن الساعة الحادية عشرة بكر سبلاسكي pagi. فنسأل الله جل وعلا أن يبارك فصلنا memberikan barakah kepada kelas kita. وأنا أرجو بإذن الله سبحانه وتعالى saya harap semoga kullakum tasta'idun telah bersedia bi al-kitab tsani dengan buku yang kedua. Nahnu al-an fi al-kitab tsani dalam buku yang kedua. Nahnu fi al-kitab tsani. Nahnu fi al-fasli al-thani dalam kelas yang kedua. Mustamilan kitab al-lughah al-arabiyyah sahlati menggunakan buku bahasa Arab mudah. Fi al-fasli al-awal dalam kelas yang pertama min al-kitabi al-thani buku yang kedua ini. Nahnu akmalna ad-dars al-awal, kita telah habiskan pelajaran yang pertama. Wa bayantu lakum al-farqa baina mudhakkar wa al-mu'annath, dan saya telah terangkan perbezaan di antara kata nama mudhakkar wa mu'annath. Nama al-mudhakkar wa mu'annath al-farqu wadih, dia punya perbezaan adalah sangat jelas. Idza kana al-ismu lil-mu'annath untuk mu'annath atau al-ismu al-mu'annath wa fi awakhiriha hunaka ta'u al-marbutah, ada ta yang bulat atau ta'u ta'nith. Misalun madrasatun, sekolah. Madrasatun, jami'atun, universiti. Nafidatun, tingkap. Haqibatun, beg. Masalan, ghurfatun, bilik. Wa idha sami'na tun fi akhir, biasanya di akhir. Nah nasma'u tun wa hunaka ta'u al-marbutah. فهذا هو الاسم للمؤنث أو الأسماء المؤنثات, معناه kata nama مؤنث. وهذا مهم, adalah sangat penting. يجب عليكم أن تفرقوا بين المذكر والمؤنث, antara مذكر dengan مؤنث. مثال ke contohnya, مثال رقم أول. هذا أستاذ وهذه أستاذات. هذا أستاذ وهذه أستاذات. فهذا هو اسم إشارة للمذكر. نعم, للمذكر, للمفرد المذكر. untuk satu مذكر القريب yang dekat. أما هذه, okay, هذه هنا, هذه للمفرد المؤنث. untuk satu مؤنث القريب yang dekat. هذه انا اقولها هذه. مثال رقم اول, هذا استاذ وهذه استاذه. هذا استاذ وهذه استاذه. ما معنى هذا بالماليزياتي؟ هذا اني وهذه ايضا اني, لكن هذا اسم اشاره. نعم, يدل الى المؤنث. انت هذا يدل على المذكر انت مذكر, وهذه للمؤنث انت مؤنث. واضح. رقم ثاني, مثلا هذا منديل ini sapu tangan. هذا منديل وهذه منشفة تن. هنا منشفة مؤنث. منشفة توالا. منديل sapu tangan. هذا منديل, ونستعمل هذا اسم إشارة, هذا للمذكر. هذا منديل وهذه منشفة.
لا يمكن أو لا يجوز كلانا أن نقول هذا من شفاتون لا يجوز تلا بولي لا يجوز تلا بولي شكاب هذا من شفاتون هذا خطأ الصحيح هذه من شفاتون لماذا؟ لأن من شفاتون مؤنث فإذا كان مؤنث نستعمل هذه للمؤنث وهذا للمذكر لعلكم تفهمون أوكي في الدرس الثاني yang kedua ni في الدرس الثاني نحن قرأنا أمس الصفحة الخامسة kita telah baca muka surat yang kelima ما هذه درسنا في الكتاب الأول ما هذا apa ini ما هذا هذا قميص apa ini baju ما هذا هذا بابون apa ini pintu ما هذا هذا مكتبون apa ini meja للمؤنث ما هذه ما هذه مثلا ما هذه هذه سبورة ما هذه سبورة ما هذه ما هذه dekat dengan saya ni ما هذه هذه نافذة جندلة هذه نافذة ما هذه حقيبة بك هذه حقيبة فالآن نحن في الصفحة نحن الآن في الصفحة نعم في الصفحة السادسة مكو سورة نعم نحن في الصفحة السادسة مكو سورة نعم الذي له كتاب الآن نعم افتحوا كتبكم إلى الصفحة السادسة بكم مكو سورة نعم اقرأ باتلا نعم اقرأ adalah baca bacalah اقرأ baca bacalah ما هذه وما هذه ما هذه وما هذه هذه جوالة هذه جوالة وهذه دراجة هذه جوالة وهذه دراجة ini motosikal dan ini basikal ini motosikal dan ini basikal جوالة motosikal ودراجة basikal الرقم الثاني نمبر 2 الرقم الثاني ما هذه وما هذه ما هذه وما هذه apa ini dan apa ini هذه سيارة هذه سيارة ini kereta وهذه حافلة dan ini bus هذه سيارة وهذه حافلة dan ini bus حافلة bus حافلة bus الرقم الثالث nombor 3 ما هذه وما هذه apa ini dan apa ini هذه ممحاتون ممحاتون adalah eraser هذه ممحاتون وهذه مبراتون مبراتون adalah pengasah pensel هذه ممحاتون وهذه مبراتون ini eraser dan ini adalah pengasah pensel الرقم الرابع nombor 4 ما هذه وما هذه apa ini dan apa ini واو هنا dan ما هذه وما هذه هذه مسطرة وهذه سبورة هذه مسطرة ini pembaris وهذه سبورة dan ini adalah whiteboard واضح misalnya lagi contoh akhir katalah ini ular dan ini rama-rama misalnya ja'atil mufradat al-jadidah datang pembendaharaan kata yang baru misalnya ini ular dan ini rama-rama naqulu hadhihi hayyatun هذه حية وهذه فراشة هذه حية حية adalah ular وفراشة فراشة adalah rama هذه حية وهذه فراشة مثال آخر katalah dekat dengan saya ini ada jendela tingkap okay, tingkap dan cermin ما هذه وما هذه ما هذه وما هذه هذه نافذة هذه نافذة نافذة جندلة هذه نافذة وهذه مرآة مرآة adalah cermin مرآة adalah cermin هذه نافذة وهذه مرآة أهم شيء yang penting sekali إذا سمعنا تن معناه في أواخر الكلمات pada akhir kalimat ada التاء المربوطة فهي الأسماء المؤنثة dia adalah kata-kata nama مؤنث فاسم الإشارة dan اسم إشارة نستعمل هذه gunakan ha هذه نستعمل هذه لعلكم تفهمون ثم الآن نحن في الصفحة السابعة مكو سورة yang ketujuh نحن في الصفحة السابعة مكو سورة yang ketujuh نعم تمارين latihan
اختر وقتو نعم اختر وقتو نعم اختر وقتو كالمثالي seperti mana contoh. نعم اختر adalah pilih. من مالزياتي اختيارون اختيار اختيار كان اختيار adalah pilihan اختيار. فالفعل هنا اختار pilih lah pilih lah waktu dan tulislah waktu dan tulislah kalmithali seperti mana contoh. Fil haqiqah sebetulnya al-fi'lu kata kerja al-fi'lu nahnu sanadrusu fi al-mustaqbali kita akan belajar masa akan datang nah. Lakin al-an faqat tafhamu hakadha faham ikhtar pilihlah waktu adalah tulislah tulislah kalmithali misal adalah contoh misalun sa'a bukan sin bil maliziyati misal misal sin misu sin la bil fil haqiqah dalam bahasa Arab ada misalun sa'a misalun ada sa'a misal misalun kan misal misalun kima hadhihi hadhihi mibratun hadhihi mibratun ini adalah pengasah pensel mibratun fata huna nam ta huna ta'u al marbutatu ta'una ta'u al marbu marbutah ini ta'u al marbutah. Jika kata ta hakada ta hakada ta wal maftuha ini terbuka ta wal maftuha terbuka. Okey rakam awal kima hadhihi hadhihi saburatun sahih hadhihi saburatun ini whiteboard. Ar-rakam tsani nombor 26 ar-rakam tsani nombor 26 rakam tsani mana rakam tsani okey ma hadhihi hadhihi mistaratun ini adalah mistaratun. Maksudnya mistaratun mistaratun adalah pembaris mistaratun. Ar-rakmu salis ma hadhihi hadhihi sayyaratun hadhihi sayyaratun ini adalah kereta hadhihi sayyaratun misalun katalah ini basikal ma hadhihi hadhihi darajatun ini basikal nam hadhihi darajatun huna sayyaratun kereta. Ar-rakmu rabi'u nomor 4 ma hadhihi hadhihi mimhatun mimhatun adalah pemadam hadhihi mimhatun. Ar-rakmu khamisu nomor 5 ma hadhihi hadhihi jawalatun hadhihi jawalatun apa ini ini motosikal. Rakmu asalis ma hadhihi hadhihi darrajatun darrajatun ini adalah basikal. Fa rakmu asabi'u nombor 7 ma hadhihi hadhihi hafilatun hadhihi hafilatun hafilatun adalah bas hafilatun bas. Kalau lori ana kutulakum di al-fasl awal dalam kelas yang pertama lori syahinatun syahinatun lori ya anak kata tu huna syahinatun maksud syah nak boleh syahinatun adalah lori syahinatun syahinatun nah syah nah syahina syahinatun syahinatun adalah lori nah hafilatun kibas bas syahinatun adalah lori syahinatun lori wadah. Al-an kita nahnu fi as-safhati as-saminati muka surat yang ke-8. Nahnu fi as-safhati as-saminati muka surat ke-8. As-safhati as-saminatu muka surat lah 8. Nama nakul ikhtar. Okay, nama ikhtar waktu kalmisadi pilih dan tulis seperti mana contoh. Misalun, ma hadhi ma hadhi baina qosaini dalam bracket itu baina qosaini hunaka syai'ani syai'ani sayyaratun wa hafilatun. Fa'antum tanzuruna ila surah. Tengok pada gambar. Waljawab ke hunaka. Ma hadihi hadihi hafilatun. Ini bas. Hadihi hafilatun. Ini bas. Rakmu awal. Kima hadihi. Rakmu awal. Kima hadihi hadihi. Hadihi mibra mibratun. Hadihi mibratun. Ini adalah mibrat. Mibrat adalah pengasah pensel. Ar-rakmu sani. Ma hadihi. Ma hadihi. Nah, ma hadihi. Nakulah hadihi. Hadihi darrajatun hadihi darrajatun ini basikal hadihi darrajatun ini basikal. Ar-rakmu salisu nomor 3 ma hadihi hadihi jawalatun jawalatun adalah motor motosikal. Mal farqu apa beza di antara jawalatun wa jawalun mal farqu bainahuma jawalatun huna jawalatun dan nak perlu jawa nam jawalatun jawalatun fahuna jawalun jawa jawal mal farqu bainahuma laysa bima'na bukan bermakna motosikal lelaki motosikal perempuan la ghair mawjud bil lughati al-arabiyyah dalam bahasa Arab tidak ada tidak ada motosikal lelaki atau perempuan hatta bil maliziyati dalam bahasa Indonesia tak ada kan ada motor lelaki motor perempuan la ghair mawjud tidak ada kan
فجوالاتون مؤنث جوالاتون مؤن مؤنث هنا جوالاتون مؤن مؤنث لكن ما معنى جوالة وما معنى جوال جوالاتون موتوسيكل صحيح جوالاتون موتوسيكل بالماليزياتي موتوسيكل أما جوالون adalah هاتف adalah telefon جوالون adalah telefon nah telefon جوالون telefon pintar isu هذا جوالة نقول هذه جوالة هذه جوالة ini motosikal هنا ini هذه أو هذا الجواب هذا جوال هذا جوال لماذا هذا لأن الجوال مذكر لأن الجوال مذكر واضح لأن الجوال مذكر فهذا هو الصواب يجب عليكم أن تعرفون يجب عليكم أن تعرفوا كنا فهم الفرق adalah perbezaan الفرق بين المذكر نعم بين الاسم المذكر والاسم المؤنث كتنا مذكر وكتنا مؤنث واضح هذا تا في اخير adalah مؤنث نستعملها هذه فنقول هذه جوالة هذا جوال اوكي الرقم الرابع هنا رقم 4 الرقم الرابع ما هذه هذه سيارة ini kereta هذه سيارة ini kereta سيارة adalah kereta الرقم الخامس ما هذه سبورة ini adalah whiteboard هذه سبورة papan putih papan hitam papan hijau yang kita tulis nah tubuh naga semua adalah سبورة هذه سبورة لأن في اللغة العربية أو باللغة العربية غير موجود tidak ada saburun tak ada saburun nama saburatun المؤنث untuk مؤنث نقول هذه saburatun okay فالآن أنا أسألكم saya tanya مثلا أنا أسألكم نعم أنتم تسألون ما هذا أو ما هذه نعم إما ما هذا sama ada ما هذا أو ما هذه babun pintu ما هذا أو ما هذه الجواب ما هذا babun apa ini babun لماذا لأن babun مذكر واضح okay مثلا نظارتون يمكنكم الآن لا تفهموا أو لا تعرفوا نظارة apa dia makna نظارة belum faham tak tahu lagi kan sebab هذه مفردات جديدة ini adalah pembendaharaan kata yang baru lakinnakum tasma'una dengar في akhir نظارتون adalah cermin mata فسؤالوا ما هذا أو ما هذه سؤال adakah ما هذا ataupun ما هذه فالجواب ما هذه نظارة لماذا لأن نظارة مؤنث okay مثال آخر نعم نقول مثلا منديل أو نقول قميص أو نقول مثلا ماذا قميص kita telah ada قميص مثلا مثلا نقول نعم كرسي adalah كرسي ya كرسي ما هذا أو ما هذه الجواب ما هذا كرسي مكتبة adalah kedai buku ataupun perpustakaan مكتبة فالسؤال ما هذه أو ما هذا الجواب ما هذه مكتبة لماذا لأن مكتبة مؤنث مكتبة مؤنث لعلكم تفهمون اللغة العربية لغة سهلة بس عرب على الواسع مودة بإذن الله سبحانه وتعالى إن شاء الله نعم فالآن كنا نحن في الصفحة التاسعة الآن كنا نحن في الصفحة التاسعة kita sekarang muka surat ke-9 نحن الآن في الصفحة التاسعة muka surat 9 نعم فلعلكم تنشرون kalau boleh share kan نعم وأنتم تخبرون الناس beritahu نعم kepada ramai orang yatba'una kaitati minan nas yatba'una dirasat al-lughati al-arabiyyati ikut pembelajaran bahasa Arab mudah ini ya binillah semata nahnu alam fi al-kitab tsani dalam buku yang kedua okey nahnu alam fi as-safhati at-tasi'ati pada muka surat yang ke-9 9 nam ajib anil as'ilati kalmithali ajib nam nakul ajib mana ajib adalah jawablah Kama qultu lakum insyaallah fil musaqbal bila kita dah belajar fi'il madin fi'il mudhari' al-amru bila belajar past tense present tense
instruction masa akan datang. Wa yumkinukum an tukawinu jumal jamilah, akan jumalan kitawi tawi tawilatan, boleh buat ayat-ayat yang cantik dan panjang fi al-mustaqbal, masa akan datang. Masalah ki huna ajib, ki ajib fil haqiqah, jawablah. Hadza fil amri, ya. Belum belajar, belum belajar. Faqat alaan antum tafhamuna ajib, bermakna jawablah. Nam ajib anil as'ilati kal mithali, ajib. Nam nakul ajib ki huna ajib. Anil as'ilati, jawab soalan-soalan berikut. Su'alun mufrad satu, mufradun satu, mufradun. Kalau jam'un ramah, ya. Atum bab banyak. Fasu'alun mufrad jam'uhu as'ilatun. As'ilatun. Masalah, anak aku lakum, indi su'al. Indi su'alun, saya ada satu su'al. Indi su'alun. Kalau banyak su'al, indi as'ilatun. Indi as'ilatun. Huna, ajib anil as'ilati kalmisali, jawab soalan-soalan berikut. Kal misali, seperti mana contoh. Seperti mana contoh. Misalun contoh. Ma hadihi wa ma hadihi. Ma hadihi wa ma hadihi. Apa ini dan apa ini. Fa'al jawabu. Nam. Unzur ila suwa. Tengok pada gambar-gambar ini, ya. Al-awal huna wa thani huna. Okay. Ma hadihi wa ma hadihi. Fa'al jawabu. Hadihi mimhatun. Hadihi mimhatun. Ini adalah mimhat. Mimhat adalah eraser. Wahadihi mistaratun, dan ini adalah pembaris. Wahadihi mistaratun, dan ini adalah pembaris. Hadihi mistaratun, hadihi mimhatun, wahadihi mistaratun. Ar-rukmu awal yang pertama, ma hadihi, nah, ma hadihi wa ma hadihi. Ma hadihi wa ma hadihi, apa ini dan apa ini. Ma hadihi wa ma hadihi, al-jawab. Ma huwa jawab, apa dia jawab dia. Nah, hadihi, hadihi sayyaratun, hadihi sayyaratun, wahadihi, wahadihi darraja, darrajatun. Nah, hadihi sayyaratun, wahadihi darrajatun. Hadihi sayyaratun, wahadihi darrajatun. Ini kereta dan ini basikal. Rokmun sani, nombor dua. Rokmun mana nombor? Rokmun. Rokmun. Anak aku lakum rokmun. Rokmun sani, rokmun. Antum rokmun, rok, nam rokmun, huna rokmun, okay rokmun ada nombor, nombor, rokmun, antum rokmun awal, rokmun sani, nombor satu, nombor dua, rokmun salis, nombor tiga, rokmun, rokmun arabet, nombor empat, rokmun alhamis, nombor lima, fa rokmun ada nombor, nama, fa anajit to be rokmun, so fa tak namun akan belajar, lakin al asas huna. Rokmun adalah not nombor. Kalau saya cakap safhatun, safhatun muka surat. Safhatun muka surat. Nama rokmun no, nombor. Al-an ar-rokmu as-sani nombor dua. Ar-rokmu as-sani nombor dua. Nah. Ma hadihi wa ma hadihi. Ma hadihi wa ma hadihi. Fahadihi mal hadihi. Nam hadihi mibratun. Hadihi mibratun. Wahadihi saburatun. Hadihi mibratun, ini adalah pengasah pensum. Wahadihi saburatun, dan ini adalah whiteboard. Wahadihi saburatun, dan ini adalah whiteboard. Ar-rukmu salisu nombor tiga. Nah, nombor tiga. Ma hadihi wa ma hadihi. Ma hadihi wa ma hadihi. Fahadihi jawalatun. Hadihi jawalatun. Ini adalah motosikal. Hadihi jawalatun. Wahadihi hafilatun. Hadihi jawalatun wa hadihi hafilatun. Ini motosikal dan ini bas. Ini bas, eh? Kalau ini motosikal, ini lori dalam Arab, ya, dalam bahasa Arab. Hadihi jawalatun, hadihi jawalatun wa hadihi lori, wa hadihi shahinatun, wa hadihi shahinatun, shahinatun lori. Hadihi jawalatun wa hadihi shahinatun lori, ya. Rokmu Robi nombor empat, okay, nah, nombor empat, nah, nak kulu ma hadihi wa ma hadihi, ma hadihi wa ma hadihi, hadihi, hadihi mistaratun, hadihi mistaratun, ini adalah misto, lesa mista, misto, to, to, mistaratun, mistaratun, wa hadihi mimhatun, wa hadihi mimha, mimha, mimhatun, dan ini adalah pemadam, hadihi mistaratun. Wahadihi mimhatun, ini pemaris dan ini adalah pemadam.
الآن تجربة معناه نحن نمارس، نحن نستعمل، kita gunakan. Al-qawaid نحن ندرس الآن yang kita belajar kita boleh gunakan dalam perbualan harian kita. Masalah nak kulu apa ini dan apa ini, apa ini dan apa ini. Bilik masalah ke bilik dan bilik dan bilik air masalah. Bilik dan bilik air. Bila Arab ya? Nak kulu hadhihi ghurfatun. هذه غرفة غرفة مذكر أو مؤنث غرفة مؤنث غرفة adalah bilik هذه غرفة okay. غرفة adalah مؤنث هذه غرفة هذه غرفة adalah مؤنث هذه غرفة نقول هذه نعم هذه غرفة لماذا لأن غرفة مؤنث ده بلي أي وهذا مذكر وهذا حمام وهذا حمام حمام بلي اير حمام بلي اير انا اقول هذه غرفه ini adalah غرفه adalah bilik وهذا حمام adalah bilik اير فانظر اذا كان مؤنث تنتن مؤنث هذه ومذكر كها هذا مذكر ها هذا فهمتم مثال هنا نقول نعم هذا منديل هذا منديل ini sapu tangan هذا منديل وهذه منشفة dan ini tuala هذا ini هذه ini لكن هذا للمذكر وهذه للمؤنث untuk مؤنث نعم افتحوا كتبكم الى صفحتي نعم افتحوا كتبكم الى صفحتي التاسعة muka surat yang ke-10 هل هناك سؤال لعلكم تفهمون saya harap semua boleh faham انا ارجو انكم تفهمون تفهمون boleh faham semua ni sahlun ahamu syai'in ki antum tasami'una ila durus dengar pembelajaran ini wa antum taktubun al-wajibat dan tulis al-wajibat mana wajibat? Wajibat adalah tamarin latihan-latihan yang ada dalam buku ini ya. Wa kuntu lakum miraran wa taqraran saya telah beritahu berkali-kali antum taktubuna tulis soal, tulis ke jawab wa antum taktubuna bisyakli tulis dengan baris masalah huna نقول هذا نعم نقول هذا اوكي هذا استاذ نعم وهذا وهذه نعم وهذه استاذ وهذه استاذه هكذا نعم انتم تكتبون بشكل باريس اوكي نقول هذا من اوكي هذا منديل هذا منديل نعم وهذه من وهذه من شفات انتم تكتبون بشكل توليس دينغ باريس الجواب الجواب في آخر كتاب di belakang buku ini ada jawab eh? Ada jawab nam unzur jawab akhir nama jawab fi akhir di akhir ada jawab eh? Ada dasu pelajaran yang keberapa safhatu muka surat yang keberapa rokmu nombor berapa dan al jawab dan dia punya jawab wa aidan fi hadzal kitab dalam buku ini idza raaitum hunaka tarjamatu kalimatin jadidah ada perbendaharaan kata yang baru eh? Misalun As-safhatul ula pelajaran yang pertama apa dia makna ad-dasul awal ditulis kat sini pelajaran yang pertama faham tu mah darajatun ada basikal eh? Hafilatun bas fa hunaka mufradat ada qamus ada mufradat fi akhir kitab di belakang buku eh? Okey alam kita nahnu fi as-safhati al-ashirati pada muka surat yang ke-10 eh? Nahnu alam kita fi as-safhati al-ashirati pada muka surat yang ke-10 nama wa la'allakum tafhamun al-khulasah Al-khulasah. Mana al-khulasah? Al-khulasah tu bermakna kesimpulannya. Al-khulasah tu annakum al-an tadrusuna telah belajar hadhihi li'al mu'annas. Fi al-kitab al-awal hadha. Nam, hadha maktabun, hadhihi haqibatun. Thumma antum tadrusuna ma hadha. Ma hadha apa ini? Lil mudhakkar. Lil mu'annas ma hadhihi. Ma hadha? Hadha maktabun. Ma hadhihi? Hadhihi haqibatun hadhihi haqibatun la yumkin la yajuz tak boleh eh? Hadha khata'un adalah salah naqulu ma hadha haqibatun hadha khata' haqibatun muannas ma hadhihi haqibatun al-an fi ad-darsi ats-tsalis pada muka surat yang ke-10 ini fi ad-darsi ats-tsalis pada pelajaran yang ketiga ad-darsi ats-tsalis pelajaran ketiga nahnu darasna a okey a ma mana a
أن أكتب على سبورة أوكي مثال شنطه مثال مثال نقول هذه نعم نقول هذه نعم هذه مثلا هذه من شفة هذه من هذه من شفة هذه من شفة من شفة نعم من شفة أو مثلا في هذا الكتاب dalam buku ini dalam buku sahaja nak في الكتاب نعم نعم هذه سيارة هذه سيارة هذه سيارة ini kereta نعم أسألكم ما هذه ما هذه أوكي apa ini ما هذه الجواب ما هو الجواب الجواب هذه هذه سيارة هذه سيارة ما هذه هذه سيارة صح ثم أريد أن أؤكد أريد أن أؤكد saya mahu pastikan pastikan adakah ini kereta مثلا adakah ini kereta في awal apa ini ini kereta ثم adakah ini kereta adakah ini kereta فالجواب جواب adalah betul ataupun tidak kan فالسؤال A huna adakah? A huna ada adakah? A. Naam, A. Nakul A. Naam, asayyaratun hadhihi. Naam, asayyaratun, asayyaratun, asayyaratun hadhihi. Adakah ini kereta? Asayyaratun hadhihi. Fal jawabu jawabnya, jawab. Okey, yumkin na'am. Okey, nakuluna na'am. Nakuluna na'am. Okay, na'am, ماذا na'am? Hadihi Na'am, hadihi, hadihi sayyara Hadihi sayyaratun, na'am Hadihi sayyaratun Asayyaratun hadihi, adakah ini kereta? Na'am, hadihi sayyaratun Na'am, hadihi sayyaratun Sama as'alu maratan ukhra Saya tanya sekali lagi ya Anda nak bulu A Nak bulu A, na'am A Adakah ini bas? Nama? Adakah ini bas? Ahafilatun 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 Hadihi Ahafilatun Hadihi Fa'al jawabu Jawabnya bukan ini kereta Fa'al jawabu La Okey La La Hadihi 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 Sayyah هذه سيارة بكان إني إني كريتا واضح؟ أوكي مرة أخرى سكي لاجي هذه سيارة الآن نحن نعم الموضوع هنا الموضوع أدلا سيارة كريتا هذه سيارة أسألكم ما هذه أبو إني ما هذه الجواب جوابنا هذه سيارة إني كريتا هذه سيارة ثم أسألكم مرة أخرى سأتاني سكي لاجي لتأكيد untuk pastiana Asayyaratun hadihi Asayyaratun hadihi Adakah ini kereta? Kereta ke ini? Asayyaratun hadihi Aljawabu na'am Hadihi sayyaratun Betul Na'am Hadihi sayyaratun Betul ini kereta As'alukum maratan ukhra Saya tanya sekali lagi Ahafilatun hadihi Ahafilatun hadihi Adakah ini bas? La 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 Okay la Hadihi sayyaratun Bukan Ini kereta La Hadihi sayyaratun bukan ini kereta. Fa a huna antum a huna yumkinuna an nutarjim ila lughati al-Malaysia. Dalam bahasa Malaysia mungkin kita cakap adakah? Adakah? Fa al-jawabu imma sama ada imma imma sama ada na'am wa imma ataupun sama ada la. Na'am aw la. Na'am aw aw la. Wadah. Masalan dil mudzakkar untuk mudzakkar. Mudzakkar ana asalukum. Ana asalukum. Akitabun hadha Akitabun hadha. Adakah ini buku akitabun hadha? Al-jawabu. Jawabnya. Naam hadha kitabun. Naam hadha kitabun. Betul ini. Ini buku. As'alukum maratan ukhra. Saya tanya lagi. Naam. Aqalamun hadha. Aqalamun hadha. Adakah ini? Ini pensel? Al-jawabu. La. Hadha. Hadha kitabun. Bukan ini. Ini buku. Hadha lil muzakkar. Untuk muzakkar. Muzakkar. Untuk muzakkar. للمؤنث انت مؤنث مثلا للمؤنث ما هذه هذه صبوره صبوره adalah واجب هذه صبوره الصبوره هذه
Asaburatun hadhihi. Saburatun mu'annas. Asaburatun hadhihi. Adakah ini whiteboard? Asaburatun hadhihi. Al-jawab. Jawabnya. Naam. Hadhihi saburatun. Naam. Hadhihi saburatun. Betul. Ini adalah whiteboard. Naam. Hadhihi saburatun. As'alukum maratan ukhra. Saya tanya lagi. Anafidatun hadhihi. Anafidatun hadhihi. Adakah ini jendela? Nafidatun jendela. Tingkap. Anafidatun hadhihi. La la la. Okey la. Hadhihi saburatun. La hadhihi saburatun. Bukan. Ini adalah whiteboard. La hadhihi saburatun. Wadah? Okey, misalun akhir, contoh lain. Nah, misalun akhir. Nah, misalun akhir, masalan katalah dekat dengan saya ada bag, bag hakibatun. Hakibatun. Nah, bag ah. Nah, as'alukum ahakibatun hadhihi. Adakah ini bag hakibatun hadhihi? Al-jawabu na'am. Hadhihi haqibatun. Na'am hadhihi haqibatun. Sekarang bag ini saya tanya adakah ini tuala? Amin syafatun hadhihi. Amin syafatun hadhihi. Adakah ini tuala? Al-jawabu la. La. Hadhihi. Hadhihi haqibatun. Bukan. Ini bag. Hadhihi haqibatun. Wadah? Ma hadha apa ini? Ma hadha atau ma hadhihi apa ini? A. Adakah? Hadli ta'kid untuk ta'kid. Untuk apa? Untuk penekanan. Ha? A. Mana adakah? Al-jawabu na'am atau la. Imma na'am wa imma la. Sama ada na'am, ya ataupun la adalah tidak. La. La adalah tidak. Okey. Nahnu nakra'u insyaAllah. Nakra'u hadis safhah. Muka surat yang akhir insyaAllah. Ar-ra' as-safhatu al-ashirat. As-safhatu al-ashirat. Muka surat 10. Ini ad-darsus salis pelajaran yang ketiga. Ad-darsus salis pelajaran yang ketiga. Ad-darsus salis. Ha? Pelajaran yang ketiga. Nama. A hadhihi na'am hadhihi aw la hadhihi. Misalun, okay, rakam awal. Amibratun hadhihi. Amibratun hadhihi. Adakah ini apa ini pengasah pensel? Amibratun hadhihi na'am hadhihi mibratun. Untuk ila su tengok pada gambar ni. Amibratun hadhihi na'am hadhihi mibratun. Betul ini adalah mibratun. Ini adalah pengasah pensel. Ar-raqmu tsani nomor 2 as-sayyaratun hadhihi. As-sayyaratun hadhihi adakah ini kereta? Al-jawabu na'am. Na'am hadhihi sayyaratun. Betul ini kereta. Na'am hadhihi sayyaratun. Ar-raqmu tsalis nomor 3 ad-darajatun hadhihi. Ad-darajatun hadhihi adakah ini basikal? Ad-darajatun hadhihi al-jawabu jawabnya na'am hadhihi darajatun. Betul ini adalah basikal. Naam hadhihi darrajatun. Betul ini basikal. Ar-raqmu rabi'un nomor 4. Nama amistaratun hadhihi. Amistaratun hadhihi adakah ini? Mistaratun adalah apa? Pembaris, pembaris. Naam hadhihi mistaratun. Betul ini pembaris. Ar-raqmu al-khamisu ajwalatun hadhihi. Adakah ini jawala? Jawala adalah motosikal. Jawalatun hadhihi. Al-jawabu naam. Hadhihi jawalatun. Betul ini motosikal. Ar-raqmu sadisu nomor 6 ahafilatun hadhihi. Adakah ini bas? Ahafilatun hadhihi. Al-jawabu na'am. Hadhihi hafilatun. Betul ini bas. Na'am hadhihi hafilatun. Betul ini bas. Ar-raqmu sabi'u nomor 4 amimhatun hadhihi. Amimhatun hadhihi. Adakah ini eraser? Naam hadhihi mimhatun. Betul ini adalah eraser. Naam hadhihi mimhatun. Ar-raqmu tsaminu nomor 8 asaburatun hadhihi. Asaburatun hadhihi adakah ini saburah? Adakah ini whiteboard? Naam hadhihi saburatun. Betul ini saburah. Wadih? Masalan katalah ini taqiyah. Taqiyah adalah kopiah, kopiah. Naam ataqiyatun hadhihi. Ataqiyatun hadhihi al-jawabu naam. Hadhihi taqiyatun. Betul ini adalah taqiyah. Naam hadhihi taqiyatun. Jendela dekat dengan saya. Anafidhatun hadhihi. Adakah ini jendela? Al-jawabu naam hadhihi nafidhatun. Betul ini jendela. Masalan ada guru perempuan sini. Ustazatun hadhihi. Ustazatun hadhihi al-jawabu naam hadhihi ustazatun. Betul ini adalah ustazatun. Naam hadhihi ustazatun. Ada pelajar perempuan di sini. Pelajar perempuan talibatun.
Atalibatun hadhihi. Atalibatun hadhihi. Al-jawabu na'am. Hadhihi talibatun. Betul. Hadhihi talibatun. Betul. Ini adalah seorang pelajar. Pelajar perempuan. La'allakum tafhamun. Saya harap semua faham. La'allakum tafhamun. Saya harap semua faham. Semua faham. Hunakah soal? Okey, hunakah soal? Nama. Hunakah soal? Nama. Okey, single. Okey, huna nama. Ahmad Sanusi. Okey, salah nama. Single plural. Single adalah mufrad. Satu. Mufradun. Mufradun adalah satu. Misalun. Qalamun. Qalamun satu pensel. Qalamun satu pensel. Amma. Okey, amma plural adalah plural adalah jam'un. Bila Arabiyati adalah jam'un. Jam'un atau jam'un adalah banyak plural. Jam'un macam aklamun. Nam. Aklamun. Fa aklamun antum aklamun adalah banyak banyak ah fa nam hada jamun ke jamun ah amma al anti nahnu fi al kitab al awal wa kitab tsani buku yang pertama dan buku yang kedua okey nahnu nadrusu mufradan kita belajar satu dulu satu limadha li anna fi lughati al arabiyyati ada jamun ada lebih daripada satu wa aidan hunaka musannan ada dua khas dalam bahasa Arab belajar dua insyaallah fi al-mustaqbali pada masa akan datang insyaallah fi al-mustaqbali pada masa akan datang wadah nعم fala'allakum tunshiruna hadha al-fasla sabarkan kelas ini ya beritahu muslimin muslimat annana naj'al fasla lughati al-arabiyyati fi Arab mudah fa yumkinukum pergi kepada kepada YouTube YouTube Kalau YouTube antum subscribe okay, Norli okay, Norli nah Norli Arabic ah Norli Arabic Norli Arabic fa kalau misalnya antum al-an fi al-kitabil awal buku yang pertama tulis saya antum taktubuna Arab nam Arab mudah nam buku nah buku satu misalnya kelas buku satu okay, kelas berapa kelas satu kelas dua kelas tiga nam uktub apa-apa saja keluar ah wal an nahnu fi Ad-Darsi Asani Arab Mudah buku 2 kelas ke berapa? Sekarang Al-Fasl Asani kelas yang kedua. Nahnu al-an fi Al-Fasl Asani kelas yang kedua. Lakin Al-Kitab Ar-Rabi buku yang keempat. Sebab ada yang advance yang telah belajar buku 1 2 dan 3. Fa yuridu Al-Kitab Ar-Rabi buku yang keempat. Fa antum taktubuna tulis nam antum taktubuna Arab Mudah. Nam Arab Mudah buku 6. Buku 4. Buku 4 Okey kelas sekarang ada kelas belas ha? Mungkin kelas 1 kelas 2 kelas 3 kelas 4 nama sampai pada kelas yang ke 11 hadzal kitabur rabi' buku yang keempat ah ha? Fa kitabur rabi' saya buat secara filmadi saya buat pada waktu malam ah ha? Lakin al-an kitabur rabi' saya buat pada bila-bila masa amma al-kitabu asani buku yang kedua jadwaluna kita punya jadual ha? Macam buku yang pertama jadual kita adalah fi yawmil arbi'a wa yawmil khamis hanya dua kali ya marratan fi kulli usbu'in dua kali setiap minggu fi yawmil arbi'i wa yawmil khamis pada hari Rabu dan hari Khamis fi sa'ati al-hadiyata asyrata pada pukul 11 pagi fi sa'ati al-hadiyata asyrata pada pukul 11 pagi fanantahi ya mungkin puratanya fasluna lebih kurang 40 minit ah lebih kurang 40 minit ah limadha li'anna idza kana sa'ah kalau 1 jam terlalu lama la uridu annakum saimun jadi boring nama fanahna ja'al insyaallah takriban kelas kita muddatu faslina nama muddatu faslina kita punya jarak masa kita adalah lebih kurang 40 minit 40 daqiqah fala'allakum tunshiruna harap sebarkan kelas bahasa Arab ini wa antum yumkinukum an taf'alu boleh buat ke download apa-apa saja letak dalam telefon wa antum tasma'una miraran takraran nah boleh dengar pada bila-bila masa laisa faqat mubasharatan bukan saja secara mubasharatan di Arab mudah kalau tak ada masa fa fi waqtin akhar boleh dengar pada masa-masa bila-bila masa boleh pergi kepada YouTube atau pergi kepada Arab mudah Facebook okay, Arab mudah wadah wa maratan ukhra ana aku lakum fi nahnu nasna' milu kita gunakan buku bahasa Arab mudah ini nahnu alan fi kitab tsani buku yang kedua fa hadha aw hadhihi silsilatu kutub al-lughati al-arabiyyati sahla ini adalah buku bahasa Arab mudah yang terbaru nah yang baru terbit adalah buku yang kelima insyaallah al-kitabul khamis fa insyaallah fi mustaqbal hunaka kutub ukhra ada banyak lagi buku yang akan keluar lakin nahnu nasna' min kitab lughati al-arabiyyati fa alladhi lahu kitab siapa yang ada buku
mempelajari dengan ada buku adalah sangat berfaedah, ha? Berfaedah. Antum tasami'una, dengar, dengar, dengar syarahan. Wa ba'da hadha, lepas itu antum taktubuna kulla tamarin, setiap apa yang ada dalam buku tersebut. Tulis semua latihan. Fa'alladhi yuridu kitab, siapa yang mahu buku, ittasilu, telefon nombor ini ya, 019-935-4122, 019-935-4122, 019-935-4122. Nahnu nursilu bil barid, kita hantar dengan pos laju. Bismillah matahari, insyaAllah satu hari ataupun dua hari kita sampai depan, depan pintu. Fi buyutikum, di rumah pendengar-pendengar sekalian. Alhamdulillah rabbil alamin, nahnu nukmilu faslana hari ini, faslana. Fanahnu insyaAllah fi al-fasli al-qadim, pada minggu hadapan. Nahnu nastamiru, kita akan sambung ila safhati al-hadiyata asyarata, pada muka surat yang ke-11. Fana anda kumaratan ukhra tunshiru nahda video, dan beritahu ramai orang tentang kelas bahasa Arab kita. Fajazakumullah khairan, nahnu natawakafu huna. Subhanakallahumma wa bihamdika asyaru an la ilahi ila anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan. Jazakumullah khairan.